சொல்லி நினைக்கலாம். Pada sini. Okay, satu, dua, tiga. Last sekali. Satu, dua, tiga. Okay. Okay, pada sini. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tak ada apa-apa ucapan. Go green tu apa? Go green. Go green. Apa-apa-apa. Dua tap. Ada password? Okay. Video eh? Ah, video. Okay, satu, dua. MSU love.